kita menang di sini, itu satu syarat penting bahawa rakyat nak memberikan sokongan pada Perikatan Nasional kerana dia mempunyai harapan yang cukup tinggi supaya kerajaan yang akan terbentuk nanti dapat membantu membela nasib kita yang ada di Sepang ini, nasib orang-orang Melayu dan juga bukan Melayu yang ada di seluruh negeri Selangor ini dan di enam buah negeri di Semenanjung ini. Itu satu penting. Tetapi juga nak memberikan satu isyarat yang kuat pada Anwar Ibrahim bahawa segala dasar kalaupun ada, tindakan kalaupun ada, perancangan kalaupun sudah disediakan ataupun kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh Anwar Ibrahim dan pemimpin kerajaan Madanun ini ditolak oleh rakyat Malaysia ini. Betul tak? Baru-baru ini di Kedah, dia cakap lagi. Dia kata sebenarnya kita menang yang lepas tu ialah kerana kita pakai duit judi. Dia kata kalau tak tahu, saman saya. Saya sedia disaman. Rakyat tak nak dengar cerita yang itu. Rakyat nak dengar ni sekarang ni kita berhadapan dengan soal masalah besar. It is about our survival. Nak hidup. Nak ada makanan di atas meja. Ini yang kita sedang hadapi pada hari ini. Kita tak boleh main soal begitu. Tapi saya nak maklumkan ada dua nama yang saya nak umumkan lebih awal daripada pengumuman rasmi. Satu ialah calon kita untuk Sungai Pelik ialah Dato' Suhaimi. Dan calon bersatu di Dengkil ialah Dato' Jamil Saleh. Dia adalah baru bersara daripada Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan dan Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, baru menjadi ahli bersatu. Dan saya bersetuju supaya meletakkan seorang tokoh yang sudah banyak berjasa pada negara untuk menjadi calon kita di kawasan Dengkil ini.